Hai semua, hari ini kita nak belajar cerakin nombor dan susun nombor secara menaik ataupun menurun. Sekarang kita nak belajar tentang cerakin. Ada dua jenis cerakin. Yang pertama, cerakin nilai tempat dan cerakin nilai digit. Kalau cerakin nilai tempat seperti yang saya pernah beritahu, cerakin nilai tempat ni dia mesti ada perkataan. Manakala cerakan nilai digit mesti ada nombor. Baik, paling penting kena ingat, murid kena ingat cerakan ni melibatkan operasi tambah. Baik, kita lihat nombor yang diberi 182. Apabila dicerakinkan nilai tempatnya, dia membentuk sebagai 100 tambah 80 tambah 2 sa. Untuk cerakan nilai digit pula, daripada 182, asalnya ialah 100, ditulis dalam bentuk nombor, tambah 80, tambah 2. Sekarang kita lihat latihan, cerakinkan nombor mengikut nilai tempat dan nilai digit. Nombor diberi ialah 697. Untuk nilai tempat, apabila dicerakinkan, ia menjadi 600. 90, nombor mana yang belum kita masukkan? Di sini kita lihat nombor 7 belum dimasukkan. Okay, jadi kita tukar sini 7. 7 berada di tempat sa. Baik, seterusnya untuk nilai digit 697, kita akan tulis nombor seperti mana kita sebut. 600. Jadi kita tukar sini 600. 90 tambah 7 dah diberi. Seterusnya untuk susunan nombor, bagi nombor secara menaik ataupun nombor secara menurun, jom kita lihat soalan yang diberi. Soalan ini berikan kita 4 nombor, 206, 170, 160 dan 215. Baik, apabila kita hendak menyusun nombor, panduan yang paling penting untuk murid ikuti ialah kita kena tentukan nombor yang paling besar dan nombor yang paling kecil. Baik, kita senaraikan dulu nombor yang paling besar dan nombor yang paling kecil. Kita tulis semua nombor yang diberi. 206, 170, 160, 215. Baik, nombor yang paling besar, kita tengok di antara keempat-empat nombor ni, kita perhatikan nombor yang paling hadapan di tempat ratusnya. 2, 1, 1, 2. Jadi, baik, antara semua nombor ni, ada dua nombor yang paling besar di hadapannya, nilai tempatnya ialah 206 dengan 215. Baik, untuk 206, nombor 2 ataupun nombor 200 ni sama. Jadi, kita terpaksa lihat tempat puluhnya. Tempat puluh bagi 206 ialah sifar, tempat puluh bagi 219 ialah 1. Baik, antara sifar dan 1 yang paling besar tentulah 1. Jadi secara automatiknya 215 ialah nombor yang paling besar. Baik. Seterusnya kita lihat nombor yang tinggal 170 dengan 160. Kita nak tentukan nombor yang paling kecil. Baik, kita lihat 1 di hadapannya sama. Okey. So kita lihat list semua sama, kita terpaksa lihat nombor tempat puluhnya. Nombor tempat puluh bagi 170 ialah 7. Nombor tempat puluh bagi 160 ialah 6. Jadi 7 dengan 6 yang paling kecil ialah tentu sekali 6. Jadi 160 kita pilih sebagai nombor yang paling kecil. Okey. Kenapa saya amat menekankan kepada nombor yang paling besar dan nombor yang paling kecil? Kerana nombor yang kecil dan nombor yang besar ni boleh jadi nombor yang memulakan ataupun nombor yang mengakhiri. Nombor yang akhir. Jadi untuk secara susunan secara menaik, murid kena faham konsep ia bermula daripada nombor yang kecil sehingga nombor yang paling besar. Paling senang yang menaik. Baik, untuk nombor yang paling kecil, kita dah tentukan tadi itu 160. Jadi kita tulis saja 160. Okey. Dan nombor yang paling besar ialah 215. Kita terus saja tulis di belakangnya 215.
14. Baik, ada dua tempat kosong yang kita nak kena isi secara menaik. Baik, selepas 160, nombor yang lebih besar daripada ini ialah nombor 170. Baik. Selepas 170, nombor yang paling besar ialah 206. Okey, itu secara menaik. Jadi, menaik ini kita kena ingat bermula dengan nombor paling kecil dan diakhiri dengan nombor paling besar. Sebaliknya berlaku pada susunan nombor secara menurun. Okey, menurun. Ia mesti bermula dengan nombor yang paling besar. Kita bayangkan macam ni. Menurun bermaksud kita turun tangga. Daripada atas sampai bawah. Atas itu bermaksud nombor paling besar. Dan sampai ke bawah ialah nombor yang paling kecil. Baik, nombor yang paling besar kita pernah kita dah belajar tadi ialah nombor 215. Baik, kita buat 4. Dan nombor yang paling kecil apabila kita sampai di tangga ialah nombor 160. Baik, nombor apa yang kita nak isi? 215. Nombor yang kecil sebelumnya ialah nombor 206. Bagi dan selepas 206 ataupun sebelum 206, nombor yang lebih kecil daripada ini ialah nombor 170. Okey. Jadi, kena ingat untuk menaik, ia bermula dengan nombor yang paling kecil dan diakhiri dengan nombor paling besar. Bagi menurun pula, ia bermula dengan nombor yang paling besar dan diakhiri dengan nombor yang paling kecil. Sekian, terima kasih.